Hai, Assalamualaikum. Saya Itkon Najah binti Ismail, wartawan Best TV, TV PSS SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Pada hari ini telah diadakan penutup Bulan Kebangsaan SK Tengku Baria 2019. Mari sama-sama kita saksikan. Pada hari ini, 15 September 2019, telah diadakan Majlis Penutup Bulan Kebangsaan Peringkat Sekolah 2019. Majlis tersebut telah dipengerusikan oleh Cikgu Tuan Zaki bin Tuan Sembok. Majlis penutup telah disempurnakan oleh Cikgu Suhaimi bin Muhammad, Guru Besar SK Tengku Baria. Bismillahirrahmanirrahim. Cikgu rasmikan penutup untuk Bulan Kebangsaan Sekolah Kebangsaan Tengku Baria 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimik penutup Bulan Kebangsaan dengan penyerahan jalur gemilang daripada murid SK Tengku Baria kepada Tuan Guru Besar. Jalur gemilang akan diserah kepada Tuan Guru Besar. Tahniah diucapkan kepada tiga orang murid sekolah kita dan juga terima kasih diucapkan kepada Tuan Guru Besar dan Sudi menerima. Penyampaian hadiah bagi pemenang-pemenang pertandingan yang dipertandingkan sempena Bulan Kemerdekaan. Nyanyian tiga buah lagu sebagai penutup sambutan. Marilah kita semarakkan semangat merdeka dalam diri kita. Jumpa lagi tahun hadapan. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekian, saya melaporkan untuk Best TV. Best TV, saluran informasi anda. Best TV terbaik.